bikin surah baru. Okey, soalan saya yang seterusnya. Mana sebutan yang betul? Surah ataupun surah? Surah ataupun surah? Satu ke dua? Yang ni pun masuk dalam soalan. Ha, kah? Ayuh, surah, surah. Satu ke dua? Ha, cuba tengok balik. Mana tengok balik, dia punya tulisan dalam Al-Quran tu sin ke sad? Sin ke sad? Su. Jadi kena nipis je. Nombor satu. Ha, nombor satu. Surah. Su. Su. Ha, sagi yang nombor su pula duk menyaut. Bukan-bukan, saya tak panggil Puan Su. Okay. Saya kata surah. Okay, nombor satu betul. Jadi hati-hati. Alright. Yang tu pun jadi. Jadi soalan kan? Ternyata aku benar. Alhamdulillah. Okay, jom kita mulakan bacaan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim. 'Azim keluar lidah. 'Azim, 'azim. Tiga huruf yang keluarkan lidah. Tha-za-za. Tha-za-za. Okay. Ha, ujung lidah dikeluarkan dan ditekan ke ujung gigi atas. Za. Za. Okay, terus. Yawma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Panjang juga tu. Ustazah, kum ke kum bacaan yang betul? Okey. Kum ke kum? Okey, baris depan bunyi apa? Baris depan bunyi dia apa? Kakiku. Yang mana satu? Kakiku ke ku? Ha, ku kan? Jadi, jadi kalau dia tambah dengan mim mati, ku tetap ku. Kemudian tutup je mulut, kum. Jadi bacaannya yang betul, kum. Panjang pula penerangan ni. Oops. Jom teruskan. Tarik nafas. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha wataran nasa sukara. Contohlah tadi ada yang tak cukup nafas terberhenti dekat sukara. Tinggal saya seorang-seorang baca kat belakang tu. Tak apa, tak ada masalah. Okay, berhenti situ. Mulakan balik pada hijau. Okay, tarik nafas. Wa mahum bisukara walakinna azaballahi syadid. Okay, kat sini apa yang nak kena tengok? Azaba. Ba, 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 ba. Huruf ba, baris atas bunyinya ba. Bukan bo. Okay? Ah, jadi hati-hati jangan sampai walakinna azaballah. Nampak macam naik syekh dah tu. Okay, tapi hati-hati. Azaba. Ba, ba. Okay?
Okay, baru masuk dalam kalimah Allah. Okay, kalimah Allah ini. Tadi nipis kan? Nilah. Sekarang ni tebal ke nipis? Kalimah Allah. Sebelum dia baris atas, tebal ke nipis kalimahnya tu? Nak Indon ke? Nak Sabah ke? Tak tahulah. Yang ni tebal. Betul. Jadi macam mana bunyinya? Ba tetap nipis. Jangan. Bila saya kata macam mana bunyinya semua. Bawah. Hati-hati. Ba nipis. Ba. Bawah. Slow. Okay. Pandai. Okay, teruskan. Ini ke? Shady. Okay, terus. Wa minan nasi mai. Tabi'u kulla syaitanim marid. Sekali lagi, tarik nafas betul-betul. Kita main cabaran yang seterusnya. Tuan-puan dan saya, cuba try sampai tak nafas sampai marid. Sebab tadi saya tersemput juga. Jadi kita try . Tuan-puan try, saya pun try. Sebab nafas dia bukan lahir-lahir dah panjang. Jadi kita try untuk panjangkan dia. Kita latih dia. Okay. Jadi jom kita tarik dulu. Tarik nafas macam mana? Tarik nafas dalam-dalam. Tegakkan badan. Keraskan perut. Okay. Lepas slow. Sekali lagi tarik nafas. Wa minan nasi mai yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla syaitanim marid. Boleh tak? Lepas. Lepas dengan semput ke apa? Saya semput tadi. Itulah, sama-sama kita belajar. Nafas bukan dia panjang elok-elok. Okay, boleh. Ada lebih. Wow. Boleh kontrol. Yes. Ada yang nafas lebih daripada saya . Saya kena praktis lebih gini. Semput . Okay, semput sama dengan saya lah. Tak apa. Okay, kita ulang sekali lagi bagi cantik ayat tadi. Wayattabi'u. وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. Okay, tarik nafas. كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَنْ تَوَلَّاهُ فَأَنَّهُ يُضِلُّهُ. Okay. Fa'an, ambil dari situ. Fa'annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Okay, sa'ir. Ra tebal ke nipis? Mana bunyi yang betul? Azabis sa'ir. Ataupun azabis sa'ir. Muka surat berapa? Muka surat 332. Tipis. Alhamdulillah. Yes, betul. Masya Allah. Pandai. Okay, terus. Okay, dia nipis tau. Bila ra nak waqaf, ra nak berhenti, sebelum dia ada je huruf ya, automatik nipis. Okay. Okay, terus. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'fi fa inna khalaqnakum. Tarik nafas lagi.
Fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqah. Terus warna hijau. Thumma min mughatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin liyubayyina lakum. Kerongkong semua okey ke tu? Banyak huruf kerongkong ni. Okey, kita tengok satu-satu eh. Yang pertama pada itu bunyi apa? Bunyi nak muntah. Thumma min mughatim. Okay. Semput bukan apa? Sebab gabra tadi. Gabra apa ni? Gabra tengok yang ni apa dia? Naik atas ke bawah, naik atas ke bawah, naik atas set. Nak khor kerongkong set ni roin pula. Kan? Dia jadi macam banyak nafas guna kan? Buat tu mengalir ke? Betul, mengalir. Okey, tak apa, kita potong ayat dia. Cuba. Okey, jadi ambil daripada thumma sampai mukhallaqah dulu. Cuba try eh. Tahan nafas. Thumma mim mughatim mukhallaqah. Okey. Cuba try daripada waqai sampai lakum. Wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum. Macam senang pula kan? Oh, tadi macam dah macam gempa bumi dah. Naik tu, naik tu, naik tu. Kan? Tapi insyaAllah kalau kita tengok satu-satu okey. Nak ulang ke nak teruskan? Tak sampai. Ulang eh. Jom ulang-ulang. Kita ulang sekali lagi. Kita ulang satu nafas eh. Daripada thumma sampai lakum. Boleh? Terima cabaran. Ayo. Okay. Thumma mimmu ghatimmu khallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum. Okey ke tu? Senyap je semua? Okey, selamat eh semua? Okey. Terus. Wa nuqiru. Ra ni tebal tau. Wa nuqiru. Qiru. Selamat lagi eh. Alhamdulillah. Wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Okay, terus warna hijau ni. Thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Okay, lepas tadi dah turun naik, turun naik nafas. Sekarang ni kita nak bunyikan bunyi kha ni macam mana. Okay, tadi ada yang kata dengkur kan? Dengkur, bunyi dengkur ataupun bunyi kahak. Okay. Thumma nukhrijukum. Nukhrijukum. Okay, alirkan bunyi dia. Okay, terus. Wa minkum man yutawaffa wa minkum. Yuraddu ila ardhalil umur.
jaga. Jangan asal berhenti je umur. Tak mau umur. Stop saja. Okey, kat sini ada satu lagi soalan. Ra di sini tebal atau nipis? Ra itu baris bawah tapi dalam keadaan kita nak matikan. Masih ada yang keliru. Ra ini baris bawah ataupun nipis? Baris bawah ataupun nipis. Tebal atau nipis? Ketika kita nak berhentikan bacaan pada kalimah umur. Kita nak berhenti. Kita nak berhenti. Berhenti. Soalan dia berhenti. Pandainya. Ish. Okay. Jawapannya adalah tebal pandai. Tanya. Okay. Tebal. Sebab apa? Walaupun roh itu baris bawah. Tapi keadaan sekarang kita nak matikan dia. Kita nak matikan dia. Okay. Jadi roh itu dah tak ada baris. Bila roh itu dah matikan. Jadi kita kena tengoklah huruf sebelum dia. Waris sebelum dia tu. Okay, baris depan. Jadi roh itu tebal umur. Okay, bila umur. Soalan saya pula, jangan sampai terlantun huruf roh itu. Jom kita try. Bunyi mana yang betul? Yang pertama umur ataupun yang kedua umur. Mana satu betul? Awzalil umur. Itu nombor satu. Yang kedua, awzalil umur. Satu, dua, satu, dua. Okay, seri. Nombor satu ada ramai, nombor dua pun ada ramai. Okay, kita perhatikan betul-betul. Kedua-duanya saya buat tebal, betul tak? Dua-dua saya buat tebal. Umur dan juga umur. Okay. Umur dan juga umur. Dua-dua tebal. Jadi apa yang membezakan dia? Saya jumpa jawapan. Puan Zilagi. Betul ke tu saya panggil? Sebab nombor dua tu terlantun. Umur. Tak mau? Awzalil umur. Mur. Tak mau. Rok tu tak mau. Okay. Jadi kita nak getaran sahaja. Jadi kita stop lah dekat tempat roh itu. Awzalil umur. Umur. Dah. Dapat? Jangan sampai terlantun. Tebal-tebal dah. Comel dah. Tapi jangan sampai terlantun. Ya, betul. Jawapannya nombor satu tadi. Okey, jom terus. Warming. Tarik nafas. Huruf ra bukan huruf kokolah. Ya, betul. Okey. Waminkum man yuraddu ila awzalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmi. Yang ni baru kita berhentikan dengan satu baris. Sebab dia tanwin atas. Kemudian panjangkan dua harokat. Jangan matikan secara mengejut. Syai'ah. Marah sangat tu. Okay, jangan. Ilmi syai'ah. Dua harokat. Syai'ah. Bukan syai'ah. Tak mahu. Okay, terus. Watarul ardaba. Mana bar pula dah. Watarul ardaba midatan fa'idha anzalna alaihal ma'ah tazzat
ada banyak ta-ta yang mati ni. Ha, yang pertama, ah. Bunyikan dia bunyi ha yang bulat. Bukan ah, ta, ah. Ha, tak mahu. Ah, tazat warabat. Okay. Okay. Terus. Ambil daripada Faiza sampai bawah, sampai habis. Pastikan nafas panjang. Ambil nafas betul-betul. Faiza anzalna alaihal ma'a tazat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Sekali lagi. Ambil daripada wa'am. Wa'ambatat min kulli zawjim bahij. Okey, apa yang kita nak fokus pada ni? Zawjim bahij. Huruf jim mesti ada lantunan, bukan angin. Ah, jaga-jaga bagi sesiapa yang buat zawjim bahij. Bila bahij, tamam. Huruf jim, jangan. Zawjim bahij. Bahij. Okay, alhamdulillah. Okay, ya, ya sukun tu keluar angin tak, Ustazah? Ya sukun. Ya, ya sukun. Alaiha ke? Huruf ya dia tak berangin. Huruf ya dia tak berangin. Okey, adakah kita nak sambung lagi muka surat 333 ataupun kita stop dulu? Sebab muka surat yang seterusnya ni dia agak mencabar juga. Ada dua benda yang mungkin membuatkan orang terkejut kan. Okey, sambung eh. Okey, muka surat yang terakhir insya-Allah. Terus. Zalika bi'anna Allah huwal haq wa annahu yuhyil mauta. Okay, kita baca je dulu. Laju sikit Ustazah. Ah, laju sikit eh. Tapi nama kita kan bedah tajwid. Eh, kalau laju kesian kawan-kawan yang baru nak kenal-kenal huruf Quran channel. Yang tu saya sedang-sedang tu. Lambat lagi boleh lagi tu. Setiap hari ke? Haa. Setiap hari. Betul. Okay eh? Boleh eh? Okay, kalau ngantuk. Okay. Kalau ngantuk. Ngantuk saya nak buat apa eh? Okay, tarik nafas. Tarik nafas dalam-dalam. Kalau masih ngantuk, saya risau saya pergi tu rumah tu ketuk pintu lagi. Ha, risau. Rotan eh. Ha, minum-minum dulu, minum-minum. Ha, minum dulu. Ha, muka surat yang terakhir ni tak abang ngantuk eh. Bangun, lompat-lompat dulu. Sujud, sujud-sujud dulu. Basuh muka. Makan asam. Puasa eh. Haa, puasa. Selamat berpuasa. Tak ada ngantuk eh. Semangat eh. Risau usaha sampai eh. Jaga-jaga. Jaga-jaga. Yang ngantuk tu jaga-jaga. Rumah kat mana tu? Okay. Dah. Mana tak tahu tadi? Ni kan? Kat mana tu? Okay je eh. Okay. Okay, tarik nafas.
Wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha. Tak habis lagi. Okey. Ha, tu dia lah tu. Atas, pergi atas balik. Astagfirullahalazim. Mau tak eh? Okey. Ulang semua daripada hijau. Tarik nafas. Eh, tapi saya banggalah dengan semua. Walaupun ngantuk tu tahu eh saya habis kat mana. Kadang ngantuk selalu ikut je saya kat mana-mana pun. Okey, wa annahu, ambil semula hijau. Wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli syai'in qadir. Okey, ro dekat sini. Ro kat sini. Tebal juga. Tebal juga. Nipis juga. Sebab apa? Sebab sebelum dia ya. Sebelum dia ya. Haa. Ikut saya ke tu? Tebal tu. Okay. Nipis tau. Sebab kita nak matikan huruf ra. Kita nak matikan huruf ra. Kemudian sebelum dia ada ya. Ingat tak lagi tadi? Ayat mana tu? Muka surat 333. Ayat 7. Okey, terus. Wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha. Ulang, hijau. La raiba fiha wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Ra ni tebal ke nipis? Kubur. Di dalam kubur. Okay. Tebal, pandai. Yes, tebal. Okay, jangan senyum. Kubur. Okay, terus. Wa minan nasi man yujadi. Boleh ke tu? Ulang semula daripada wala. Wala hudan wala kitabim munir. Rani buat apa? Rani pes, senyum. Munir. Okay, terus. Thaniya itafihi liyudilla an sabilillah. Jaga sabilillah. La huruf nipis saja, okay? Kalimah Allah dekat sini kita akan baca nipis. Sebab apa? Sebelum dia baris bawah sabilillah. Bukan sabilillah. Tak faham. Okay. Terus, lahu fid dunya khizi. Okay, ada huruf zai dan ada huruf ya. Khizi. Okay. Terus, wanudhiquhu yawmal qiyamati azabal hariq. Okay, soalan. Huruf qaf itu bunyinya macam apa? Ha? Qaf. Kok. Hariqa. Ha, ayam berkokok. Okay, ayam berkokok selalu waktu pagi kan? Waktu pagi untuk bangunkan kita daripada tidur kan? Siapa yang tidur bangun? bunyi ayam dah ni. Azabal hariq. Riq. Bukan bunyi hariq.
Itu bukan. Huruf qaf, jangan bunyikan angin. Hariq. Ay, jangan jangan jangan. Ayam tak bunyi lagu tu. Okey. Macam tu. Okey, terus. Tebal ke ustazah? Tebal maksudnya huruf qaf kan? Huruf qaf memang tebal. Hariq. Okey, bangun dah. Bangun. Kakek El tak ada. Tak ada ayam berkokok. Saya berkokok. Kokok, kokok. Bangun. Okey, terus. Zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bidhallamin lil 'abid. Okay, Allah, pastikan keluar lidah. Laysa bidhalla. Laysa bidhalla. Macam nak pergi perang pula dah. Okay. Bidha, Allah, keluarkan lidah. Bidhalla mil lil. Ada dua. Ada dua. Mil lil. Mil lil. Jangan tinggal yang satu. Okay. Terus. Wa minan nasi man ya'budullah ala harf. Okay, ra dulu. Har. Ada dua, ada ra. Ra tebal dulu. Har. Har. Ha, bunyian tu dulu. Tidur lagi. Bunyian tu dah. Hau. Kemudian bawa adakan angin fa. Hau. Ala hau. Hau. Okay, slow-slow. Okay, dah, jom. Okay, sini jaga-jaga, jaga-jaga. Okay, mungkin akan ada accident sikit. Fa in asabahu khairun itma'anna bi. Okey ke? Accident ke okey? Okey, accident ke okey? Kenapa kita tambahkan runil pok? Runil pok. Kena, sebab bila ada tanwin, tanwin berjumpa sahaja dengan hamzah wasal. Ter-accident. Ter-accident Tanwin jumpa dengan hamzah wasal. Kena buat apa? Tanwin itu buang satu, tinggal satu baris. Run jadi ru. Kemudian tambah nun baris bawah ni. Ni nak masuk dekat siapa? Masuk dekat ta yang mati. Khairu nil tama'an nabi. Okay, sekali lagi. Jelas? Jelas kan? Okay, jadi saya buat soalan. Tadi nun baris bawah kan? Okay, bunyi mana yang betul? Khairu nil tama'an. Itu yang pertama. Khairuni tama'an. Yang kedua. Khairini tama'an. Khairuni tama'an. Ataupun khairini tama'an. Yes, nombor satu. Okay, nombor satu. Hati-hati. Tanwin itu baris depan. Jadi tanwin tinggal satu baris. Tanwin yang baris depan tinggal satu baris. Tinggallah baris depan je. Khairun jadi khairu. Okay, sampai situ faham? Sampai situ jelas? Khairun jadi khairu. Okay, yang tu jelas? Kemudian, tambah nun baris bawah. Nun baris bawah sahaja. Jangan, hari ni rasa macam nak tambah nun baris depan lah. Macam sedap sikit. Nak tukar angin. Tak boleh. Okay. Khairu ni. Ni. Jadi ni tu nak masukkan dengan huruf apa? Ni kan ada ta mati. Takkan nak tinggal dia. Sian dia. Okay. Jadi khairu ni ta. Khairu ni ta. Macam tu. Okay. Boleh. Ustazah macam marah. Sabar Ustazah. Tak marah. Saya memang semangat lagu tu.
Kadang-kadang orang salah faham. Tak hati lah nak lembut. Macam mana? Orang Kedah lagu tu lah. Okay, nombor satu. Ya, yeah, betul. Okay? Alright, jom. Seterusnya kita ulang semula sama-sama. Fa'in asabahu khairun itma'annabi. Okay? Macam tu. Terus. Wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhi. Saya nak berhenti sini sebab apa? Ada lagi ni. Ada lagi yang sama. Yang sama macam tadi. Okay? Ada lagi yang sama macam tadi. Fitnatun. Natun itu tanwin. Tapi dia bertemu dengan apa? Bertemu dengan hamzah wasal. Jadi kat sini kena buat apa? Sama macam tadi. Tanwin, buang satu, tambah nun baris bawah. Okay. Jadi dengung pula nun ni. Fitnatunin qalaba. Dapat? Fitnatunin qalaba. Boleh? Pandai. Okey, dapat eh? Semua dapat? Alhamdulillah. Okey. Jomlah kita. Mana tak tahu. Sekali lagi kita ulang. Wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah. Okay, terus. Dhalika huwal khusranul mubin. Jaga. Yang mana yang bunyi yang betul? Khusranu ataupun khusranu. Nombor satu khusranu. Nombor dua khusranu. Nombor satu. Nombor satu. Nombor dua. Nombor dua. Saya buat yang mana tak tahu tadi. Lupa pula dah. Okay, nombor satu khusranu. Nombor dua khusranu. Nombor satu khusranu. Nombor dua khusranu. Satu, dua, satu, dua. Satu, dua. Semut berkawat satu, satu. Hura, huri. Nak sama? Banyak khilaf ni. Okay, kita semua dah bincang ke? Muktamadnya apa ni? Betul. Tak mau betul lagi. Okay. Keliru. Semula. Baik, semula. Okay, nombor satu. Khusranu. Khusranu. Nombor dua. Khusranu. Khusranu. Tadi bincang kan? Bincang-bincang. Okay. Keluarkan balik bunyi Ustazah. Tolong. Betul? Dapat dah bunyi betul kan? Jadi nombor dua ke nombor satu ni? Tanya kepada yang jawab nombor dua. Nombor dua tau. Sebab apa? Huruf sin adalah huruf yang nipis. Jadi bunyi dia akan jadi khus. Bukan khus. Beza eh. Dua-dua itu bunyi yang sama. Desiran. Dan s. Tapi yang mana desiran yang yang bunyi nipis. Sebab huruf sin adalah bunyi yang nipis. Jadi tak nak bunyi sod. Khus. Tak nak. Khus. Itu.
Itu baru betul. Okay, boleh. Faham eh? Okay, alhamdulillah. Faham dah? Hmm. Silap dengar eh? Okay, sekarang ni saya nak buat sekali lagi. Tengok jelas betul ke tak? Pastikan jawapan semua sama eh? Seragam eh? Okay, nombor satu. Khusranu. Nombor dua. Khusranu. Satu, dua. Okay, Matun satu, Puan Ina satu, Puan Nulila satu. Satu, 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 satu. Satu. Ulang. Yang pertama, khusranu. Yang kedua, khusranu. Okay, alhamdulillah nampaknya ramai dah yang faham dan yang boleh bezakan yang mana bunyi angin untuk huruf sin dan yang mana bunyi yang sod. Okay, kita tak nak terpengaruh dengan huruf kha sampai sod jadi sod sini. Khus, tama. Khus. Kan lain tu? Okay, terus. Dah. Okay. Terus. Yada'u min dunillahi ma la yaduruhu wa ma la yanfa'u. Jaga juga bukan panjang. Yanfa'u. Tak mau. Okay. Stop saja. Wa ma la fa'u. Okay, terus. Buka surat 333. Zalika huwa dhalalul ba'id. Yad'u laman dharruhu aqrabu min naf'ih. Sama, matikan min naf'ih. Jangan panjang naf'i. Tak mau, okey? Naf'i. Okey. Terus. Okey, jaga-jaga huruf hamzah matikan secara mengejut. Labi sal maula wa labi sal ashir. Okey, terus. Inna Allah sampai sini sepatutnya. Okay, ambil dulu daripada wa'amilu. Wa'amilu salihati jannat. Okay, ulang daripada jannat. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Terus, inna Allah yaf'alu ma yurid. Terus, man kana yazunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah. Okay, terus warna hijau. Falyamdud bisababin ilas samai thumma liyaqta'. Okay, terus. Thumma. Okay ke tu? Nampak macam senyap je. Selamat ke semua? Selamat ke? Dah ada accident ke? Macam mana ke? Saya tertinggal belakang ke? Kereta api ke? Macam mana? Ulang eh. Ulang. Okay. Mana? Kat mana ulang tu? Volume. Selamat.
Okey lagi eh, okey lagi. Accident. Allah, accident. Ya Allah. Kesian kawan-kawan kita accident ni. Eh. Kat mana accident tu? Ni eh, mula mankan lah. Okey, jom kita tolong kawan-kawan accident. Okey, patah balik, patah balik. Pi tengok kawan accident. Mula mankan lah. Sekali lagi. Okey, slow sikit eh, slow sikit. Okey, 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 okey. Tarik nafas. Mankana yazunnu allan yansurahullahu fid dunya wal akhirah. Okey ke? Yang insiden tadi? Dah masuk ward ke? Hospital? Okey dah? Dah dapat ubat semua? Okey, okey, okey. Terus kita ulang ambil daripada hijau. Falyamdud bisababin ilas samai thumma liyaqta'. Insiden lagi ke? Okey, sebab semua ni apa ni? Masuk wad biasa kan? Okey, wad biasa. Alhamdulillah. Jangan masuk ICU tau. Falyamdud bisababin. Jaga satu-satu huruf je. Okay. Satu. Ilas samai thumma liyaqta'. Okay. Jangan mati mengejut. Thumma liyaqta'. Tok. Tok apa tu? Tak mahu. Thumma liyaqta'. Alirkan sikit. Okay. Selamat. Alhamdulillah. Jom sampai habis. Thumma liyaqta'. Falyanzur hal yuzhibanna kayduhu ma yaghir. Macam tu. Yaghir. Keluar lidah. Last sekali. Gigit lidah. Yaghir. Macam tu. Okay. Apa tu? Ikut undang ustazah. Accident tak teruk sangat tu. Masuk wad biasa saja. Sungguh accident ni. Okay. Jadi Alhamdulillah. Alhamdulillah tuan-puan. Alhamdulillah. Selamat semua. Yang accident pun dah sembuh dah. InsyaAllah. Okay. Kita berhenti tadi muka surat 333. Okay. Jadi apa yang nak kena buat? Apa yang nak kena buat? Bawa kereta slow-slow. Itu je pengajaran untuk hari ni. Okay. Bawa kereta slow-slow. Satu-satu. Okay. Ikut kadar kelajuan yang ditetapkan. Okay. Jadi Alhamdulillah kita habis tadi muka surat 333. InsyaAllah sambung esok. Muka surat 334. InsyaAllah. Okay, jadi jom sama-sama dulu kita nak baca doa. Kunut nazilah. Okay. Baca doa sama-sama. Sebelum kita nak habiskan sesi ni. Okay. Macam tu. Okay, sedia dengan bacaan kunut nazilah. Okay, jelas. Mudah-mudahan sedikit sebanyak kita dapat membantulah sahabat-sahabat kita di Palestin. Kita tak mampu nak buat apa-apa. Jadi kita doa yang terbaik, sebarkan tentang keadaan di sana supaya ramai lagi yang cakna dan tahu. Okey, mana? Dan boleh juga hantarkan sumbangan dan sebagainya kan. Okey, jom sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udhu bika min syururihim. Allahumma baddi
idsham lahum wa farriq jam'ahum wa shattit kalimatahum wa zanzil aqdamahum wa sallit 'alayhim kalbam min kilabik ya qahhar ya jabbar ya muntaqim ya Allah ya Allah ya Allah Allahumma ya munzil al-kitab ya mujri as-sahab ya hazim al-ahzab ihzimhum wansurna 'alayhim. Okay, kita baca dalam bahasa Melayu tanpa lagu lah, kita baca yang betul-betul supaya sampai ke hati kita, insyaAllah. Ya Allah, kami letakkan kamu di batang leher musuh-musuh kami, dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka. Ya Allah, hancurkan kumpulan mereka. Ya Allah, pecahkan pakatan mereka. Ya Allah, leburkan pendirian mereka. Ya Allah, musnahkan langkah mereka. Cengkamkan anjing-anjingmu kepada mereka. Ya Allah yang maha memaksa. Ya Allah yang maha perkasa. Ya Allah yang maha membalas. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Yang turunkan kitab. Yang gerakkan awan. Yang tewaskan tentera azab. Kalahkan mereka, ya Allah. Kalahkan mereka, ya Allah. Kalahkan mereka, ya Allah. Dan berilah kemenangan untuk kami. Amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Jadi kita boleh sama-sama amalkan doa Qunut Nazilah ni, insyaAllah. Okay. Amin, ya Rabbal Alamin. Okay, sebelum tu, jom kita baca doa dulu. Doa khatam Al-Quran. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Amin. Suara tak ada. Okay, jadi alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Jadi siapa-siapa yang ada urusan, oh sebelum tu tuan-puan, setiap 6:30 pagi dan juga 10 pagi, 10 lebih-lebih sikit, 10 lebih-lebih sikit, memang kita akan ada rutin bacaan dan juga bedah tajwid macam tadilah. Jadi boleh tekan je butang follow di atas sebelah kiri tu. Okay, kat kiri tu. Jadi mudah-mudahan ada je live kita mengaji, kita boleh mengaji sama-sama, insyaAllah. Okay, sebelum tu yang mana yang nak keluar, boleh silakan keluar. Yang ada urusan, yang nak bercucuk tanam dan sebagainya, terima kasih yang bagi gift daripada tadi, Masya Allah. Moga murah rezeki, Insya Allah. Nak doa Qunut Nazilah tu, type je. Type je doa Qunut Nazilah, memang akan keluar. Sekarang ni memang kita disarankan untuk baca. Untuk baca sama-sama. Okay, Insya Allah. Okay, jadi sebelum saya... Tak ada bacaan Yasin ke Ustazah. Pagi tadi ada? Pagi tadi ada? Okay, Assalamualaikum. Okay, jadi yang ada urusan boleh keluar. Yang ada yang nak Al-Quran ke? Kalau ada, baru saya buka beg kuning. Kalau tak ada, saya tak buka. Undur diri dulu. Waalaikumsalam. Jumpa esok, insyaAllah. Tadi ada. Ada. Ya, betul. Pagi tadi ada. InsyaAllah mulai minggu ni, insyaAllah kita cuba sedaya upaya. Tak sihat ke apa ke, kita cuba cover, insyaAllah. Doakan anak saya, Ustazah. Hari ni start. Hari ni start?
Raya SPM, insyaAllah semoga dipermudahkan. Okay, disebabkan ada seorang tadi cakap nak Al-Quran, yang berminat dengan Al-Quran, saya letak je lah. Tapi tak lama tu puan, 2 minit je lah. Syarat je. Okay, siapa yang nak Al-Quran boleh tekan Al-Quran, insyaAllah. Kita cuba bantu bagi manfaat. Okay, kalau tak ada, Waalaikumsalam. Sama-sama. Pagi tadi ada. Yang nak dapatkan Al-Quran yang kita gunakan tadi. Boleh? Boleh tekan saja beg ini. Maksudnya, macam mana nak DM Ustazah direct? Nak untuk apa tu? Kalau nak DM, nak tanya apa-apa soalan, boleh je DM TikTok ni. TikTok yang tuan-puan tengah tengok ni. Okay, jadi itu sahaja untuk kita punya sesi hari ni. InsyaAllah, kita jumpa lagi esok. Dah habis ya Ustazah. Banyak saya terlepas hari ni. Tadi ada patient, jumpa esok ya. InsyaAllah. Itu pun perjuangan. Perjuangan. Kan? Okay, insyaAllah jumpa esok. Jom kita baca doa dulu. Doa apa? Jom kita tangguh dulu dengan tasbih kafarah dan suratul Ash. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Okay, esok pukul berapa? Esok pukul 6.30 pagi dan juga 10, lebih-lebih sikit. 10 suku, tapi sebelum 10.30 lah insyaAllah. Okay, terima kasih semua yang bersama-sama, yang share, yang nak ajak sahabat-sahabat lain untuk join sekali yang kita dapat manfaat sekali. Yang tap-tap screen, yang follow, yang respon, insyaAllah terbaik. Yang cuba sedaya upaya untuk memberi peluang pada diri sendiri untuk faham sebutan Al-Quran ataupun dan sebagainya. Yang ada usaha untuk ke arah tu, saya doakan semoga dipermudahkan dan dilancarkan lisan insyaAllah. Sama-samalah kita belajar ya. Okay. Dan terima kasih yang stay sampai sekarang ni, teman saya. Okay, jadi itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.